bahawa pada hari ini Ahad 28 Zulhijjah 1442 Hijrah, bersamaan dengan 8 Ogos 2021, 17 kes baru jangkitan COVID-19 telah disahkan di negara ini, yang membawa jumlah keseluruhan kes COVID-19 di negara ini kepada 364 orang. 5 dari kes terbaru ini iaitu kes 348 dan kes 351 hingga 354 adalah merupakan kontak terdekat kepada kes 346. Kes 348 ialah seorang lelaki berumur 31 tahun yang tidak mempunyai sebarang tanda-tanda jangkitan. Kes 351 ialah seorang kanak-kanak perempuan berumur 8 tahun yang mula mengalami tanda-tanda jangkitan ringan pada 6 Ogos 2021. Kes 352 ialah seorang kanak-kanak perempuan berumur 6 tahun dan tidak mempunyai sebarang tanda-tanda jangkitan. Kes 353 ialah seorang lelaki berumur 38 tahun yang mula mengalami tanda-tanda jangkitan ringan pada 7 Ogos. Kes 354 ialah seorang kanak-kanak perempuan berumur 8 tahun yang mula mengalami tanda-tanda jangkitan ringan pada 7 Ogos 2021. Kluster ini sekarang dikenali sebagai kluster Al-Falah. Kes 349 dan 350 tiba ke negara ini dari Manila pada 4 Ogos 2021 dengan menaiki penerbangan Diraja Brunei BI-686. Kes 349 ialah seorang lelaki berumur 34 tahun, manakala kes 350 ialah seorang lelaki berumur 43 tahun. Kedua-duanya tidak mempunyai sebarang tanda-tanda jangkitan. 7 dari kes yang telah dilaporkan pada hari ini iaitu kes 355 hingga 361 adalah merupakan kontak terdekat bagi kes 345. Kes 355 ialah seorang lelaki berumur 50 tahun yang merupakan rakan kerja kepada kes 345. Kes ini mula mengalami tanda-tanda jangkitan ringan pada 6 Ogos 2021. Kes 356 ialah seorang lelaki berumur 45 tahun yang juga merupakan rakan kerja kepada kes 345. Kes ini tidak mempunyai sebarang tanda-tanda jangkitan. Kes 357, seorang perempuan berumur 55 tahun merupakan kakak kepada kes 345. Kes ini juga tidak mempunyai sebarang tanda-tanda jangkitan. Kes 358 ialah seorang perempuan berumur 46 tahun yang merupakan isteri kepada kes 345. Kes ini tidak mempunyai sebarang tanda-tanda jangkitan. Kes 359 ialah seorang lelaki berumur 72 tahun yang juga merupakan rakan kerja kepada kes 345. Kes ini mula mengalami tanda-tanda jangkitan ringan pada 6 Ogos. Kes 360 ialah seorang lelaki berumur 40 tahun yang merupakan rakan kerja kepada kes 345. Beliau juga tidak mempunyai sebarang tanda-tanda jangkitan. Kes 361 ialah seorang lelaki berumur 56 tahun yang merupakan rakan kerja kepada kes 345. Kes ini mengalami tanda-tanda jangkitan ringan pada 6 Ogos 2021. Kluster ini sekarang dikenali sebagai kluster Total LNG. Kes 362 ialah seorang kanak-kanak lelaki berumur 13 tahun yang mula mengalami tanda-tanda jangkitan ringan pada 5 Ogos. Kes ini tidak mempunyai sebarang sejarah perjalanan ke luar negara. Kes 363 ialah seorang remaja lelaki berumur 16 tahun yang mula menunjukkan tanda-tanda jangkitan ringan pada 2 Ogos. Kes ini tidak mempunyai sebarang sejarah perjalanan ke luar negara. Kes 364 ialah seorang perempuan berumur 43 tahun yang mula menunjukkan tanda-tanda jangkitan ringan pada 3 Ogos. Kes ini tidak mempunyai sebarang sejarah perjalanan ke luar negara. Pengesanan kontak bagi semua kes-kes baru ini masih giat dijalankan. Semua kontak terdekat yang dikenal pasti akan diarahkan untuk menjalani kuarantin mandatory dan ujian RT-PCR SARS-CoV-2. Dengan pengesanan kes-kes terbaru ini,
terdapat 15 kes jangkitan tempatan telah dikesan di negara Brunei Darussalam pada hari ini. Dalam masa yang sama, siasatan sedang giat dijalankan bagi mengenal pasti punca jangkitan bagi 3 daripada kes-kes tersebut. Dengan ini, negara Brunei Darussalam telah mencatatkan 3 kluster aktif. Berikutan dengan ini juga, 67 kes aktif sedang dirawat di Pusat Pengasingan Kebangsaan pada ketika ini. Dalam tempoh 24 jam yang lalu, sebanyak 850 sampel telah diuji bagi virus SARS-CoV-2 yang membawa jumlah keseluruhan ujian makmal dijalankan sejak Januari 2020 kepada 156,695 ujian.